Apa kono kau ni dogi mana? Ah, dah jumpa macam-macam orang kan? Dia mati anak, jangan mati adat. Bila one more time. Cito eh, dia orang tak boleh kahwin disebabkan adat lah ni. Suku sama suku mana boleh kahwin? Tak ada galakan lah. Alah mak ni, itu kan cuma adat yo. Tak ada salah kalau tak ikut pun. Woi, maka yang malam itu ni. Kalau macam so itu pun. Abang pun sebenarnya rasa bertuah dan paling beruntung kek kalau bilah ni. Kadang-kadang terasa nak nambah. Ha? Nambah bang? Nambah lah doh. Kepik banget. Yang kedua, hukum kahwin wajib bagi orang yang nafsu tak boleh tahan mana. Nengok je. Dia macam melata-melata macam. Hai, tak lawak pun kelak. Biar mati alam. Bangga tengok kau. Ini lompang pertama muka. Apa salah saya pula? Betul pun saya cakap ini. Bukan kuku buku. Ulat buku ni. Ulat buku tu kan yang ni. Yang kena kulit ketat. Itu namanya ulat bulu. Eh, ulat bulu tu bukan yang ni, yang dekat Australia tu. Ini lambang yang... Oh, yang... Itu kangaru! Tak tahu, tanya dulu. Jangan kau mama mana mandai. Ya, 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 ya.